kita berada di kawasan perindustrian Bakarang. Ni dia dah tutup lah. Ni dalam dekat jalan nak pergi ke. Ni dia daripada Taman Petunjaya. Jom kita patah balik Serang je tengok. Yang ni daripada Taman Petunjaya. Dia nak menuju ke Jimat tu. Jalan ni dah tutup lah. Kalau siapa yang lalu kawasan ni dah tutup. Mereka sedang tutup jalan. Okey. Dah tutup ah. Kami jalan menuju ke kilang Samiraba. Okey, yang ni Mahalaka Samiraba pun dah letak kawat dengan batu. Daripada Taman Sejahtera Mahalaka Samiraba dah tutup. Dan sekarang kita tengok tempat di sebelah Mamut Tek juga telah ditutup ah. Ni Mamut Tek. Dah lorong Mamut Tek dah tutup. Dah letak kawat dah. Tu dia kawat. Oh, penuh kawat. Jalan telah ditutup. Itu dia. Jom kita tengok di hadapan kilang Syap lah. Di hadapan kilang Syap sedang dinaikkan kemah untuk adakan pos kawalan di sana. Sekarang ni sekarang ni saya berada di jalan depan kilang Syap, sedang naikkan kemah untuk dia datang sekatan. Semua ada kat sini. Bomba, bodi, tentera semua ada. Terowong Taman Sejati masih lagi dibuka, mungkin malam dia tutup kan. Yang ni di hadapan kilang Semiraba lah. Dah tutup lah. Sini dan sebelah sini dan juga sebelah sana. Yang ni pula adalah laluan di belakang, di sebelah kilang kayu tak silap saya. Dalam belakang ni. Sekarang ni kita menuju ke laluan di terowong Taman Seriwang dekat dengan Kuil Hindu. Okey, ni laluan untuk ke terowong pun, terowong di bawah jantas menuju ke Taman Seriwang pun telah ditutup. Nanti kat sana dia orang tengah buat buah batu dah, nanti akan buah awan. Okey, sekian dulu laporan daripada kawasan perindustrian ringan Bakarang. Waktu update ini pada jam 8.57 minit malam. Jadi yang kata apa, masih awal lagi sebelum 12 malam. Dan proses untuk menutup jalan sedang dijalankan oleh pihak berkuasa. So artinya depan ni pun mereka sedang proses untuk menutup jalan untuk ke kilang Shanshin. Okey, nampaknya saya pun tak boleh keluar, dah tutup dah dekat depan sana. So kita kena keluar balik jalan utama, jalan terowong Taman Sejati belum lagi tutup, sebentar lagi mungkin tutup. Jadi kita boleh kembali ke jalan utama di hadapan untuk keluar. Okey, so terima kasih laporan daripada PKPD, proses menutup laluan masuk keluar masuk di kawasan perindustrian Bakarang. Terima kasih.